Assalamualaikum students. So we are back with our final video for Janjang Arithmetic, the advanced part. Okay, so if you guys are still macam clueless Janjang Arithmetic ni apa, tak faham ke, still blur, please watch my previous video. Teacher ada post Janjang Arithmetic the easy part. Kat situ teacher memang bermula dari kosong, memang nak bantu korang. And then teacher move to the medium part where teacher share some exam questions. And then now I move to the advanced part. So let's get started. Okay, kita start with our part 1 of advanced question. So this is actually an actual SPM question. Teacher ambil daripada SPM 2017. Okay, so kenapa teacher panggil dia advanced? Sebab, okay, I want to share with you guys. The first time teacher nampak soalan ni, okay, teacher nampak ni lah to be specific, okay. So, teacher ingat yang soalan ni ada typo pula dah kan. So, sebabnya, all this while kita tahu Sn sama dengan n over 2, which is, dua-dua ni sah-sah dah tak sama. Okay, so, teacher macam, okay, tak apa. So, kita tengok cari sebutan ke n. Oh, dia suruh cari sebutan yang ke n. So, ke n is also Tn. Okay. So, in summary, okay, kita diberi Sn sama dengan n over 2, 13 minus 3n. Dan kita disuruh cari Tn. Okay, lagilah teacher macam, betul ke soalan ni? Sebab Sn, selalu kalau soalan bagi kita Sn, dia either suruh kita cari hasil tambah ke, ataupun kita punya A, ataupun N, ataupun D, you know, all the usual stuff. Tapi apa hal tiba-tiba dia suruh kita cari Tn. Okay, so teacher nak ajar satu formula ni. Formula ni adalah Tn is equals to Sn minus Sn minus 1. Okay, so kat mana korang boleh dapat formula ni? Daripada, so, formula ni ada both good news and bad news. Okay, good news dia tak adalah susah mana kalau kita faham. Alright, okay, so that's what I'm going to do right now untuk biarkan korang faham. Sebab teacher tak nak korang ingat. Because bad news dia, formula ni tak ada dalam kertas exam. Okay, so pay attention betul-betul. Okay, so let's say teacher ada 3 nombor dalam janjang arithmetic. I want to have 5, 10 dan 15. Okay, so I will name this T1, I will name this as T2 and I will name this as T3. Sebutan pertama, sebutan kedua dan sebutan ketiga, or I call it tempat pertama, tempat kedua, tempat ketiga. Okay, so let's say teacher nak cari T3. Okay, so based on analyzation, kita nampak yang okay, T3 ni sama dengan 15. Okay, now kita nak cari T3 menggunakan formula pula. Kita akan dapat 15 juga ke? So, kita akan tengok sama-sama. So, formula T3 sama dengan S3 tolak S2. Kita cari S3 kita dan kita cari S2 kita dan kita akan tolakkan dua-dua tu. Okay? So, S3 adalah 5 tambahkan dengan 10 tambahkan dengan 15 sebab dia nak 3 sebutan. So, kita ada 1, kita ada 2, kita ada 3. And then S2 adalah 5 tambah 10. So, kita ada 5 dan kita ada 10. Okay. So, kalau kita tolakkan S3 dengan S2 ni, kita akan perasan bahawa 5 tambah 10 dan 5 tambah 10 bila ditolakkan akan jadi kosong. Okay. So, our final answer will be 15. Alright. So, T3 kita akan sama dengan 15. Okay, T3 is equals to 15, which is the same. Kat sini kita ada T3 sama dengan 15 dan dekat sini pun kita ada T3 sama dengan 15. Okay, so proven formula ni. Okay, so ni adalah formula yang kita akan guna untuk approach soalan tadi. Okay, so jom. Okay, so kalau kita salin balik formula tadi, what we will get is Tn sama dengan Sn minus Sn minus 1. Okay, so right now, if we look at it closely, Sn ni sebenarnya apa yang kita dah ada, which is over here.
Okay, so kita just akan salin balik and transfer kat sini. So, kita akan dapat n over 2 bracket 13 minus 3n. Tutup bracket. Okay, so right now, kita ada Sn tapi kita tak ada Sn tolak 1. Apa kita nak buat? Okay, so watch closely. Okay, so kita ada Sn. I'm just gonna salin balik. Okay, so apa yang kita nak buat adalah kita nak gantikan semua n yang kita ada ni, okay, semua n yang kita ada ni menjadi apa? Menjadi n tolak 1. So, kita akan gantikan n, semua n yang kita ada dengan n tolak 1. So, this one is also n tolak 1. This one will also kita ganti dengan n tolak 1. So, apa yang kita akan dapat adalah, kita akan dapat S besar. So, instead of n, kita akan tukar jadi n tolak 1. So, n tolak 1 kat sini, okay, sama dengan n tolak 1 perkan dengan 2. And then bracket, salin balik 13 kat situ. Tolak 3. And then buka bracket sebab kita ada 2 item kat sini. So, kalau kita ada 2 item, kita nak letak bracket so that kita tak akan make any careless mistakes, okay? Sebab setiap markah itu begitu berharga. Alright, okay. So, and then kita tutup bracket. So, apa yang kita nak buat adalah kita nak masukkan these values kat sini. Okay, untuk masukkan ke sini. Okay, so kita salin je balik. Just salin-salin only. N tolak 1 over 2, 13 minus 3, and minus 1. Tutupkan bracket tu, okay? So, sekarang ni, this one looks more like benda PT3 yang kita dah belajar kan. So, kita just nak simplifykan je. So, what we'll get is n over 2, 13 minus 3n. Okay, so n minus 1 over 2. Okay, so remember kita still ada bracket kat sini. So, kita kena hapuskan bracket dulu. So, 13 minus 3n plus 3. Okay. So, kalau korang perasan, 13 tambah 3 kat sini boleh terus jadi 16. Okay, so teacher akan padam kat sini. Kita akan dapat 16 over here. Okay. So, after that, okay, kita akan darab masuk. N darab 13, N darab 3N. So, let's go. 13N tolak 3N square perkan dengan 2. Okay. And then right now, kita akan darabkan macam ni. So, kita ada N tolak 1, 16 minus 3N over kan dengan 2. Okay, so kita dah nearly nampak macam okay, ada jalan penghujung dia over 2. So, ni yang kita akan darab-darab. So, kita akan darab N darab 16, N darab 3N. Okay. So, N darab 16, kita akan dapat 16N. Okay. And then, so remember kita still on our bracket. And then, N darab negatif 3N, kita akan dapat negatif 3N squared. So, negatif 1 darab 16. And then, negatif 1 darab negatif 3N. Okay, so akan dapat negatif 16 tambah 3N. Okay, overkan dengan 2. So, ni teacher nak korang buat sendiri. And jawapan yang terakhir korang akan dapat 8 tolak 3N. Okay, so this is the final answer. Okay, so now we move to part 2. Okay, so dia kata si Latif ni berlatih untuk acara mentadisa di sekolahnya sejauh 12 km. So, keynote dia adalah dia hanya berlatih je. It is not actually merentas desa yang betul-betul. Okay, so teacher nak tanya korang, kalau korang nak lari sejauh 12 km lah kan, I'm assuming korang bukanlah atlet ke apa. Kalau kita sekali zap nak lari 12 km ni, I think most of us akan pingsan lah. Okay, so apa yang si Latif ni buat adalah dia practice every day. Okay, so dia kata pada hari pertama dia bermula dengan larian sejauh 500 meter. Okay, so this one teacher identify as soalan advance sebab dia tak kata Latif ni berlari secara janjang aritmetik. No. So we ourselves kena identify. Okay, so dia kata dia mention pasal pada hari pertama. Okay, pada hari pertama can also be as tempat pertama ataupun sebutan pertama. So kita akan letak T1.
T1 kita akan jadi 500 meter. T1 adalah 500 meter. Okay. So, itu information setakat tu. Okay. And then, it says that kemudian dia menambahkan jarak lariannya sebanyak 250 meter setiap hari. Okay, so, kalau kita tulis balik information ni, okay, dia start dengan 500 meter. Okay. And dia akan tambahkan larian dia sebanyak 250 meter every day. So, tambah. Okay. So, 500 meter tambah 250 meter jadi 750 meter. Right. So, this is his first day. This is his second day. Okay. Dia punya third day pula, dia akan tambahkan dengan 250 meter. So, third day dia akan lari sebanyak 1000 meters. Ini adalah T3. So, if we look at this properly, kita akan nampak T1 is actually hari pertama. Okay. So, ni adalah hari kedua. Ni adalah hari ketiga. So, this is all hari. Okay. Hari 1, hari 2, hari 3. Okay, so soalan tanya pada hari keberapa? Okay, which means kita tak tahu hari tu hari apa. So, kita namakan je lah dia hari TN. Okay. So, pada hari yang ke N, si Latif ni, dia akan berlari sejauh 12 kilometer. Okay. So, right now guys, kalau korang tengok betul-betul, one more very important thing. Okay, unit dalam ni adalah meter. Okay, meter. Meter. Tiba-tiba dia tanya pasal kilometer. Okay, so kita kan samakan 12 kilometer tu dulu. Right, so what we will get, so kalau kita samakan, okay, ni knowledge UPSR dulu, 12,000 meter. Okay, so kita tak nak guna yang ni. Sebab everything is on meters. Okay, maksudnya from here kita boleh tulis yang bahawasanya TN tu sama dengan 12,000. Okay. So, dia kata cari bilangan hari. Maksudnya, sekarang ni kita cakap ni adalah hari yang ke N. Okay. What we want to find is we want to find our N. Alright. Kita nak cari untuk kita punya N. So, kita highlight sikit. So, ni apa yang kita nak cari. Okay. Right. So, recall balik formula TN. Okay. TN sama dengan A plus N minus 1 D. Alright. TN kita kat sini, kita akan dapat 12,000. So, 12,000 over here. Okay, so now kita nak identify apakah A, apakah D kita. Sebab N adalah apa yang kita nak cari ni. Okay. So A kita akan jadi 500. So, we akan masukkan 500 kat sini. And then D kita, okay, pertambahan daripada satu hari ke hari yang lain, dia punya training adalah 250. Okay. So, kita masukkan balik nilai-nilai ni. Sama dengan A is 500 tambah N kita tak tahu, letak situ je. And then D is 250 sama dengan 12,000. Okay. So, 500 macam biasa ada bracket kembangkan terus. Tambah ni N akan darab 250. Lepas tu 1 pun darab 250. Okay. Let's go. 250N tolak 250 sama dengan 12,000. Okay, so right now kita nak solve for N. Alright, so kita identify this is the only nombor yang ada N. Benda lain tak ada N. So kita akan bawa pergi tepi. Okay. So sini adalah 250N. Okay. 500 tolak 250 kita akan dapat tambah 250 sama dengan 12,000. Okay, so right now kita nak yang ini je stay kat kiri. Okay. Yang anything other than yang tak ada N akan pergi ke sebelah kanan. So kita akan dapat 250 N. Okay, this one kita move kat sebelah. Akan dapat 12,000 tolakkan dengan 250. Okay. So, kalau korang kira, korang akan dapat N sama dengan 47. Maksudnya adalah pada hari yang ke-47, barulah si Latif ni berjaya dapatkan 12,000 meter sehari. Which is when dia dah ready dah untuk jadi juara. InsyaAllah untuk menentang dia. Okay. So, our N is equals to 47. This is the final answer.
Part B. Okay, right now, we're still on the same question, part B. So, dia kata cari jumlah jarak yang dirangkumi dalam kilometer sepanjang hari-hari latihannya. Okay, so dia suruh kita cari jumlah jarak. Okay, so kalau jumlah jarak, automatically the formula that we are going to use, kita tahu adalah SN. Sebab SN adalah hasil tambah semua, which is aka jumlah. Okay, sepanjang hari-hari latihannya. So, tadi kita tahu N kita bersamaan dengan 47. Okay, so kita akan gunakan formula Sn sama dengan N over 2 bracket 2A tambah N tolak 1 D. Tutup bracket. Formula ni, don't worry, akan ada dalam kertas exam. So, next kita nak identify apakah nilai-nilai yang kita nak masukkan. Okay, so right now, untuk N, kita start with N. Kita tahu tadi kita cari N sama dengan 47. So, N adalah 47. N kat sini pun adalah 47. A dekat sini, dia start dengan 500 meter pada hari pertama. So, A kita adalah 500. Okay, so N kita again, it's 47. Dan D kita adalah 250. So, D adalah 250. Okay, so, jom kita masukkan nilai ni together. Kita akan dapat S47 sama dengan 47 over 2, 2, and then akan dapat 500 plus 47 tolak 1, D kita adalah 250. Tutup bracket, tutup bracket. Okay? So right now, first thing first, kita nak clearkan bracket ni sebab bracket ni menghalang kita untuk mendapatkan final answer. So, kita akan hapuskan bracket tu. S47 is equal to 47 over 2. 2 adalah 500 dan 1000. Okay, plus 46. Bracket 250. Okay, so 47 over 2 akan dapat 1000 tambah 11,500. Okay, so 47 over 2. 1000 tambah 11,500. 1000 tambah 11,500 korang akan dapat 12,500. And if you solve this, you guys will get 293,750. Okay, now this one unit dia apa? Remember unit dia meter, okay? So, are we done yet? Tengok betul-betul soalan, jangan cuai. Okay, ni tak patut cuai. Takkan dimaafkan kalau cuai. So, dalam kilometer, sekarang kita ada meter. Okay, so kita tahu kalau nak dapat kilometer, kita akan berganjak 3 ke belakang. 1, 2, 3. Ini adalah knowledge UPSR. So, we will get 293.75 kilometer. Okay, so S47 sama dengan 293.75 kilometer. This is our final answer. So, what does it mean? Dia maksudnya sepanjang hari dia berlatih sebanyak 47 hari tu, dia dah lari sebanyak 293.75 kilometer. Okay. So now we've come to the last part of our Janjang Arithmetic Advanced question. Okay. So soalan ni teacher ambil daripada Trial Negeri Terengganu and it is from paper 1. Okay. So kenapa teacher kategorikan soalan ni dalam kategori advance adalah sebab kalau korang baca soalan ni, korang tak akan nampak mana-mana pun dia mention pasal Janjang Arithmetic. So, what you need to do is you need to thoroughly read the question, baca soalan betul-betul and then highlight keyword. Lepas tu, fikirkan apa konsep ataupun apa benda yang kita dah belajar untuk kita apply dalam soalan ni. Okay, so kita baca soalan. Julia dan Norma berjalan dari arah yang bertentangan. So, Julia berjalan dengan jarak 1.5 meter pada saat pertama, 1.47 meter pada saat kedua dan ... Okay, so we know that Julia ni, dia berjalan dengan jarak 1.5 meter in the first second pada saat pertama, 1.47 meter saat kedua dan 1.44 meter pada saat ketiga. If we rewrite this back, Julia... Okay, so dia jalan 1.5 meter, 1.47 meter dan 1.44 meters. First time cikgu nampak soalan ni, cikgu macam agak-agak lah. Dia ni macam ada kaitan dengan janjang tapi teacher tak sure, okay.
So, macam mana kita nak make sure is it really janjang or not? Okay, so daripada 1.5 ke 1.47, kita try kira dia punya beza sepunya. So, what you will get over here is negative 0.03 meter. Okay, right. So, kalau kita nak confirmkan whether it is janjang arithmetic or not, kita kena make sure daripada sini ke sini, D dia sama dengan D yang dekat bawah ni. Okay, so jom kita check. So, dari sini ke sini, D sama dengan 1.44 meter. Tolakkan dengan 1.47 meters. So, what you will get is negative 0.03 meters. So, if students look at both of this D, both of this beza sepunya, diorang apa? Diorang sama. So, kita dapat conclude bahawa pergerakan Julia ni, okay, dia adalah jatuh dalam kategori janjang arithmetic. Okay, so now that we have confirmed dia adalah janjang arithmetic, kita boleh namakan ni T1, T2 dan T3. Okay. So, next kita tengok, the next sentence is talking about kawan Julia. Okay, nama kawan Julia tu Norma. Right, so dia kata Norma berjalan dalam jarak PM. PM ni bukan PM tepi tau student, tapi P meter. Okay, so kita tulis dulu benda tu. Norma, dia start jalan dalam P meter. Alright, pada saat pertama. Dan jarak yang diambilnya sentiasa berkurang 2 cm daripada jarak saat sebelumnya. Okay, so apa maksud ayat yang ini? Okay, sentiasa berkurang. Maksudnya, beza sepunya dia, okay, nak pergi ke next akan jadi negatif sebab ada perkataan berkurang. Okay, kalau bertambah dia jadi positif. Kalau berkurang akan jadi negatif. Okay, so, bila dia kata berkurang 2 cm, daripada PM nak pergi ke the next term ataupun the next sebutan ataupun the next tempat, dia akan tolak dengan 2 cm. Okay. Okay students, so kat sini korang kena betul-betul hati-hati sebab kalau korang nampak unit kat sini, ni unit dia adalah meter. Sini unit dia adalah cm. Jadinya kita kena fix dia to one unit only supaya jawapan kita tak salah. Okay. So kalau korang perasan before this, semua dalam meter, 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 meter. So automatic, what we want to do is kita nak tukar yang ini kepada meter. So, negatif 2 cm kalau tukar kepada meter akan jadi negatif 0.02 meter. Jadinya kita tahu our D is negatif 0.02 meter. Ni apa yang kita akan guna. Kita tak nak guna ni. Okay? Sebab kita dah convert. Kalau kita kira P meter tolak 0.02 meter, jadi P tolak 0.02 meters. Okay. So, sekarang ni, okay, dia kata kedua-duanya berhenti dalam masa N saat. Okay. Kita tahu tadi kalau saat pertama adalah T1. Kalau saat kedua adalah T2. Kalau saat ketiga adalah T3. So kalau N saat maksudnya saat yang ke N, saat yang ke kita tak tahu, kita letakkan Tn. Okay. Alright. So keyword kat sini, dia kata kedua-duanya berhenti. Okay, ini adalah keyword yang sangat penting untuk jawab soalan ni. Okay, so students, kalau berhenti kan. So students, kalau student nampak, mula-mula dia jalan 1.5 meter pada saat pertama, 1.47 meter pada saat kedua. Okay, kalau kita berhenti, katakan kalau student, kalau korang macam nyanyi lagu negaraku kat sekolah kan. So, kalau kita nyanyi lagu negaraku, kita akan diri tegak, betul tak? Adakah akan ada apa-apa pergerakan? Of course tak ada sebab kita akan static, kita akan stay at one place. So jarak yang kita cover, jarak perjalanan yang kita cover, time kita nyanyi lagu negaraku adalah kosong. Okay, 0 meter sebab kita tak bergerak. Jadinya untuk ayat yang last ni, Tn kita akan sama dengan kosong. Okay, so ni adalah info penting yang kita tahu. Alright, so sekarang dia suruh cari nilai N dan nilai P. Alright. So, what we know right now is untuk Julia ni, Tn dia sama dengan kosong sebab pada saat yang ke N, dia akan berhenti. So, bila dia berhenti, jarak
perjalanan dia akan jadi kosong. So, untuk norma pun sama. Tn sama dengan kosong. Okay. So, sekarang ni kita nak cari N dan kita nak cari P. So, kalau nak cari P, kita tahu P ada kat norma. So, P kita akan dapat daripada sini. Kalau N, kita boleh cari daripada Julia. Macam mana? Jom kita tengok sama-sama. Formula asal untuk Tn adalah Tn sama dengan A tambah N tolak 1 D. Okay. So, sekarang ni unit kita semua dalam meters, betul tak? So, kita tak perlu letak meter dah. Okay. So, A kita adalah sebutan pertama. So, it is actually 1.5. Tambahkan dengan, do we know anything about N? No, we don't know. And then D, kita akan dapat negatif 0.03 meter. So, negatif 0.03 meters. Okay, so equals to 1.5 minus 0.03 N tambah 0.03. Okay, so kita tahu Tn kita sama dengan 0. So, kita samakan dengan 0 dekat sini. Okay, so jadinya 1.5 tolak 0.03 N tambah 0.03 akan jadi 0. Alright, so now we are going to solve for N. Okay, so dua benda kat sini kita boleh tambahkan together sebab dia adalah nombor. Dia bukan algebraic term. Okay. What we will get is negatif 0.03 N tambah 1.53 is equals to 0. Okay. So, kita nak solve for N. Kita isolate N ni dekat satu tempat dan yang bukan N kita akan pindahkan ke sini. So, kalau pindahkan daripada positif akan jadi negatif. Alright, jom. Negatif 0.03 N sama dengan 0 tolak 1.53. So, akan dapat negatif 0.03 N sama dengan 0 tolak 1.53 akan dapat negatif 1.53. So, lastly, korang tekan kalkulator akan dapat N sama dengan 51. Maksud dia apa kat sini? Maksud dia adalah pada saat yang ke-51, dua-dua akan berhenti. Dua-dua jarak dia akan jadi kosong. Okay? So, right now kita dah tahu N kita sama dengan 51. Kita boleh masukkan N51 tu untuk kat sini. So, what we will get is Tn sama dengan A tambah N minus 1 D samakan dengan kosong because we have kosong over here. So, Tn sama dengan kosong. Tn sama dengan A tambah N tolak 1D. So, that's why kita buat sama-sama. Okay, so kita tahu nilai N sekarang adalah 51. So, kita masukkan T51. Lepas tu, A yang kat sini, okay, A kita adalah P. P tambah N adalah 51 tolak 1 dan D kita tadi adalah negatif 0.02. So, ni adalah kita punya D. Negatif 0.02 is equals to 0. Okay guys. So, sekarang ni what we will get is P tambahkan dengan 50 darab negatif 0.02 sama dengan 0. Kalau korang darabkan 50 dengan negatif 0.02, korang akan dapat negatif 1 sama dengan 0. So, lastly, kita nak cari P. So, kita akan biarkan P kat sini dan negatif 1 kita akan pindah ke sana. Okay? So, lastly, kita akan dapat P sama dengan 1. Right, so jawapan kita adalah P sama dengan 1 dan N kita sama dengan 51. So, our strategy for now would be jumlah perjalanan Julia tolakkan sebab beza dengan jumlah perjalanan norma. So, jumlah perjalanan Julia tolak jumlah perjalanan norma. Okay. So, in other words, jumlah perjalanan is also kita tahu Sn. So, Sn untuk Julia tolakkan dengan Sn untuk norma. Okay. So, right now, apa yang kita kena cari adalah kita kena cari dua benda. Sn untuk Julia dan Sn untuk norma. Okay. So, jom kita tengok sama-sama.
Okay, so ingat formula Sn adalah Sn sama dengan n over 2a plus n minus 1 d. Okay, so our time untuk masukkan nilai-nilai yang ada. Our n kat sini adalah 51. Okay, sebab soalan tanya sebelum mereka berhenti. So, mereka berhenti pada n 51. So, kita akan ambil ni. Right? And then, kita akan ambil. Okay, so from here kita tahu A kita untuk si Julia ni adalah 1.5. N adalah 51. Dan D yang kita dah kira from previous question is negatif 0.03. Alright, so jom kita masukkan nilai ni sama-sama. S51 sama dengan 51 per 2. 2 darab dengan 1.5 jadi 3. Tambah 51 tolak 1 jadi 50. Bracketkan dengan negatif 0.03. Tutup bracket, tutup bracket. So, kalau korang kira ni guna kalkulator, akan dapat 38.25. Okay, so ni adalah Sn untuk Julia. Okay, so akan jadi 38.25. Right, next kita nak cari Sn untuk Norma pula. Okay, so masa untuk masukkan nilai-nilai. So, N kat sini adalah 51. N kat sini adalah 51. N kat sini adalah 51. So, from previous question, kita akan tahu A untuk Norma ni adalah 1. Dan D dia adalah negatif 0.02. Okay, so jom kita kira sama-sama. S51 sama dengan 51 per dengan 2. Dapat 2 tambah 51 tolak 1 jadi 50. Tolak 0.02. Tutup bracket. Okay. So, kalau korang kira guna kalkulator, korang akan dapat 25.5. Okay. So, maksudnya Sn untuk Norma akan sama dengan 25.5. Okay. So, now kita boleh calculate dah apakah beza dia. 38.25 minus 25.5. Kita akan dapat 12.75 meters. So, this is our final answer. Okay students, so we've come to the end of this video. And kalau ada apa-apa part yang student tak faham from this video that I explain, please comment down below untuk teacher bantu you guys further. And if you guys have any suggestion on what my next video should be on, please comment down below as well. Don't forget to like and subscribe, and I'll see you guys in the next video. Assalamualaikum.